Hai, apa kabar semua? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam terus berkongsi. Jom belajar Bahasa Melayu tahun 6, Sekolah Jenis Kebangsaan. Baiklah, kali ini kita akan belajar dalam tema yang ke-11, iaitu rancakkan ekonomi kita. Dan kita akan belajar dalam unit yang ke-32, iaitu berjiwa usahawan. Jadi adik-adik sekalian, bolehlah merujuk buku teks Bahasa Melayu tahun 6 Sekolah Jenis Kebangsaan pada muka surat 168. Baiklah, standard kandungan yang kita akan belajar kali ini ialah 2.6, iaitu membaca pelbagai bahan sastra dan bukan sastra yang sesuai bagi memupuk minat membaca. Seterusnya, standard pembelajaran pula yang kita akan belajar kali ini ialah 2.6.1, iaitu membaca bahan sastra untuk menghasilkan idea baharu. Baiklah, objektif pembelajaran yang kita ingin capai dalam pembelajaran kali ini ialah murid-murid dapat menghasilkan idea baharu berdasarkan teks. Baiklah, jom kita baca bersama-sama petikan yang bertajuk Pengusaha Rojak Istimewa. Rojak buah satu, kuah lebih ya, pinta ayah Murali sebaik melabuhkan punggungnya di kerusi restoran. Aku dan ibu pun turut membuat pesanan yang sama. Pesanan kami segera dicatat oleh pelayan Restoran Rojak Istimewa. Restoran Rojak Istimewa memang cukup terkenal. Restoran ini menyajikan pelbagai jenis rojak seperti rojak buah, rojak ayam dan rojak sotong. Keenakan dan keaslian rasa rojak di restoran ini menjadi buah mulut orang. Tidak hairanlah restoran ini dipenuhi pelanggan setiap hari. Pemilik restoran ini bernama Encik Selamat. Beliau merupakan usahawan yang sangat berjaya. Beliau mempunyai ciri-ciri keusahawanan yang amat aku kagumi. Daripada cerita yang ku dengar, dahulunya perniagaan Encik Selamat kecil sahaja. Kini perniagaannya telah berkembang ke seluruh negara dan beliau bergelar jutawan. Sebelum berjaya, Encik Selamat pernah mengharungi kesukaran. Namun begitu, berbekalkan usaha dan sikapnya yang tidak mudah putus asa, akhirnya beliau berjaya. "Silalah jamu selera," kata pelayan itu. Tak kala melihat rojak di depan mata, seleraku terus tergoda. Aku menyuap sesudu rojak ke mulut. "Wah, sedapnya," sambil menikmati keenakan rojak itu. Timbul persoalan dalam kotak fikiranku. Apakah rahsia untuk menjadi jutawan? Baiklah, kita baca juga puisi di sebelah sana . Kalau kita mahu berjaya, perlulah kita tingkatkan upaya. Kalau cepat berputus asa, nescaya kita gagal sentiasa. Kalau diri tidak tabah, rezeki pasti sukar bertambah. Kalau sudah bergelar jutawan, hendaklah kita
bersikap dermawan. Baiklah, jadi berdasarkan petikan ini, jom kita tengok persoalan di bahagian bawah sekali tadi, iaitu apakah rahsia untuk menjadi jutawan. Dan sebenarnya dalam bahan puisi yang ada tadi telah pun ada isi ataupun maklumat mengenai rahsia untuk menjadi jutawan. Baiklah, jom cikgu bantu kamu untuk buat dalam bentuk perenggan rahsia untuk menjadi jutawan. Rahsia untuk menjadi jutawan terletak pada diri sendiri. Sikap yang sentiasa positif perlu ada untuk menjadi seorang usahawan ataupun jutawan. Seorang jutawan tidak kenal erti putus asa. Jika menghadapi kegagalan, perlu terus lebih kuat dan bukannya semakin lemah. Seorang jutawan juga perlu sentiasa berpandangan jauh agar terus menghasilkan idea-idea baru. Hal ini penting untuk terus maju ke hadapan. Baiklah, jadi lengkap sudah pembelajaran kita untuk kali ini. Diharapkan apa yang kita belajar mampu memberi manfaat kepada kamu semua. Semoga kita berjumpa lagi dalam pembelajaran yang akan datang. Sekian, terima kasih. Bye-bye.